Satu lagi kes positif COVID-19 telah pulih sepenuhnya dan sudah dibenarkan pulang petang semalam. Jangkitan kes ke-13 itu melibatkan seorang wanita warga tempatan berumur 40 tahun telah dirawat di Hospital Sultanah Bahiyah Alustar setelah disahkan positif COVID-19 pada 5 Februari 2020. Ketua Pengarah Kesihatan Dato' Dr. Nur Hisham Abdullah dalam satu kenyataan menjelaskan jumlah kumulatif kes COVID-19 yang telah pulih sepenuhnya adalah 18 kes, manakala hanya 4 kes masih menerima rawatan. Kesemua mereka berada dalam keadaan stabil. Dalam pada itu, Kementerian Kesihatan KKM telah bertindak proaktif dengan memperkukuhkan surveilan penyakit COVID-19 bagi mengesan kes dalam kalangan rakyat negara ini dan situasi terkini jangkitan. Sistem surveilan itu menggunakan pakai konsep sedia bagi sistem surveilan influenza, iaitu melalui pengesanan kes Severe Acute Respiratory Infection atau SARI dengan pengesanan kes Influenza-like Illness ILI. Pengesanan melalui kes SARI telah dimulakan sejak 12 Februari lalu dan setakat ini tiada sampel dikesan positif COVID-19. Manakala pengesanan dalam kalangan kes ILI pula telah dimulakan pada 22 Februari.